Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada hujung bulan Mac, Ismail Sabri melawat UAE, United Arab Emirates. Dan apabila dia keluar saja dari pintu kapal terbang, ia naik marah. Ia hot kerana tidak ada jawatan kuasa mengalu-alukan kehadirannya. Tiada polis outrider, tiada polis perlindungan khas, dan yang buat ia betul-betul marah ialah ia terpaksa beratur di immigration seperti anda dan saya. Anda kesian kan? Dia PM kan? Atau anda kata padan mukanya. Itulah apabila mereka yang selama ini telah hidup sebagai suku kaum ketuanan Melayu, mereka tak sangka yang apabila mereka pergi luar negara, orang lain tidak mengenali status ketuanan mereka dan mereka diperlakukan seperti seorang rakyat biasa saja. Ini adalah nasib yang menimpa Ismail Sabri pada 29 hari bulan Mac. Ia fikir dia akan diberikan rawatan permaidani merah di UAE, tapi semua orang buat tak kisah. Biasalah kerana semua orang di Pejabat Perdana Menteri menyalahkan orang lain selain daripada diri mereka. Mereka salahkan 2 diplomat kanan di UAE yang diundang balik ke Putrajaya ataupun Wisma Putra dan disuruh buat kerja ringkas, menolak kertas sebagai pion biasa. Tapi saya ada pandangan yang berbeza tentang lawatan Ismail yang gagal tu. Kesalahannya bukan 2 diplomat tu, tetapi Menteri Luar Saifuddin dan juga Ismail Sabri sendiri. Kedua mereka ni ego yang terlalu besar. Saya ada satu soalan. Bagaimana jika Ismail Sabri sendiri telah timbulkan masalah ini? Ia kecewa kerana ketiadaan kemegahan dan special welcome ketika dia mendarat di Dubai. Tiada liputan keselamatan mahupun motosikal rasmi. Dia terpaksa uruskan pasport di immigration seperti warga negara biasa dan menunggu, ya, dia kena tunggu macam anda dan saya sementara pasport sedang diproses. Jadi, Ismail dan Saifuddin salahkan Duta Besar Malaysia ke UAE iaitu Muhammad Tarid Sufyan dan Konsul Jeneral Malaysia di Dubai iaitu Muhammad Hasril Abdul Hamid. Mereka tidak bersalah, tetapi kerajaan mesti cari orang lain untuk dituduh. Ismail seorang yang hero, ya, mempertahankan bahasa Melayu. Dia pencipta pusat membeli belah Melayu, ya. Ingat pada Lawyat Plaza tu ingat tak? Dan dia seorang promoter pakaian batik. Lawatannya ke UAE yang New Straits Times disebutkan sebagai perjalanan untuk membina jenama yang lebih baik untuk Malaysia. Lawatan tu telah gagal. Dia boleh memerintahkan perhatian semata-mata kerana dia Perdana Menteri, tetapi penghinaan yang dia hadapi di lapangan terbang antarabangsa Al Maktoum di Dubai adalah wahyu dengan sendirinya. Berikutan kecaman itu, kami melihat sekilas bagaimana pentadbiran Ismail menguruskan masalah diplomatik. Bagi penyokongnya, Ismail adalah pahlawan Melayu simbolik dan ketiadaan Menteri Kanan Negara tuan rumah untuk mengalu-alukan lawatan Ismail mestilah sangat memalukan. Orang ramai mungkin tidak tahu keputusannya untuk menghukum 2 diplomat kanan ketika mereka ditarik balik kepada tugas ringan di Putrajaya. Tetapi yang salah ialah Menteri Luar Saifuddin Abdullah. Semenjak ia jadi Menteri Luar, kepimpinannya tidak wujud. Dia tidak memahami isu-isu hal diplomasi asing.
dia tidak tahu memberi inspirasi kepada pegawai-pegawainya dan ia tak faham hal antarabangsa. Yang ia amat bangga ialah publicity murah menulis surat dalam bahasa Malaysia ke Setiausaha Negara Amerika Syarikat. Bagaimana jika Saifuddin ia betul syok sendiri kerana ia pandai tulis Melayu dan ia juga telah menulis dalam bahasa Melayu kepada rakan sejawatnya di UAE dengan butiran mengenai lawatan Ismail yang akan datang. Saifuddin yang tidak jelas tu mungkin tidak menyedari bahawa kerajaan UAE sibuk menjalankan Expo Dunia Dubai di mana setiap hari pegawai mereka terpaksa berurusan dengan beratus-ratus orang VIP yang program mereka telah dirancang tahun lebih awal. Acara berakhir pada 31 hari bulan Mac dan telah ditangguhkan selama 1 tahun kerana pandemik coronavirus ini. Mungkin juga seorang pegawai rendah di Dubai telah melihat surat Saifuddin tu yang dalam bahasa Melayu dan ia tak faham apa yang Saifuddin menulis. Jadi ia ketepikan surat itu untuk diterjemahkan. Saifuddin dan Ismail perlu ambil perhatian. Pelajaran nombor 1 dalam diplomasi antarabangsa adalah ini. Jangan buat perkara sebarang urusannya hanya untuk menarik perhatian. Sekiranya mereka ingin difahami dan mempunyai respons yang cepat, surat menyurat mereka ni patut dalam bahasa Inggeris. Isu terjemahan di atas mungkin tidak berlaku, tetapi yang lebih penting ialah ramai rakyat Malaysia tertanya-tanya, mengapa Ismail sudah membuat beberapa perjalanan keluar negara apabila ia sepatutnya duduk diam di Malaysia ni dan cuba menguruskan banyak isu tempatan yang memerlukan perhatiannya yang serius. Keutamaannya, ia nak pergi keluar negeri ni salah. Ia pergi UAE ni untuk cari joli. Di Malaysia ni, kos sara hidup sudah naik. Ekonomi kita perlu disusun balik. Pelaburan asing sudah kering. Rasisme termasuk perkauman semakin meningkat. Bentuk ekstremis Islam juga jadi ancaman. Pandemik coronavirus telah membuat ahli politik yang korup dan juga penjawat awam lebih tamak dan mereka lah yang isap darah rakyat. Mereka merancang cara yang mereka boleh membuat wang yang cepat dari maskar yang mesti ada sirim kepada pekerja dan aplikasi migran untuk memantau kawalan anti coronavirus. Bagaimana jika pentadbiran UAE telah menerima pemberitahuan mengenai lawatan Ismail tetapi dengan sengajanya mengabaikan permintaannya? Pihak berkuasa UAE ni mungkin frust kerana ahli politik Malaysia telah mencemarkan nama putera mereka dengan tuduhan rasuah dan pengukuhan yang dikaitkan dengan 1MDB. Wahyu oleh bekas bank Goldman Sachs, Tim Leissner, mengenai Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, timbalan Perdana Menteri Emirat Arab Bersatu, sangat mengecewakan. Beberapa tahun yang lalu, banduan Najib Abdul Razak mungkin telah dialu-alukan seperti seorang pahlawan di UAE. Tapi sekarang ni UAE ada kehendak nak mempertahankan reputasi mereka dan melindungi nama baik mereka dari penyamun yang bernama Najib. Oleh itu, apabila tuduhan muncul mengenai putera UAE yang terlibat dalam 1MDB, mungkin juga UAE mengabaikan permintaan mengenai lawatan Ismail. Menurut laporan di Free Malaysia Today, Duta Besar Tarit telah memberi amaran kepada Wisma Putra bahawa lawatan Ismail adalah masa yang tidak sesuai, tetapi nasihatnya telah diketepikan. Jadi ini
ya, Ismail dan pejabat Perdana Menteri yang salah. Adakah menteri asing fikir dia lebih tahu apa yang terbaik? Dia tidak kelihatan mempercayai pegawai-pegawainya yang bekerja di Dubai. Saifuddin yang melulu dan tidak cekap adalah satu sebabnya masalah diplomatik ini terjadi. Banyak ramai bekas pegawai kanan dan juga mereka dari kementerian luar sudah bosan dan marah mengenai layanan yang diberi pada kedua-dua diplomat Malaysia yang Saifuddin tarik balik dari Dubai, hantar balik ke Putrajaya. Tetapi adakah Ismail atau Saifuddin peduli? Masalah dan penyelesaian perkara ini sangat jelas. Perdana Menteri mengalami ego yang terlalu besar. Dia perlu menyingkirkan ego besar-besarannya. Ismail Sabri patut pecatkan Saifuddin, tapi dia tak boleh. Siapa lagi yang nak beri sokongan pada partinya? Itu pasal kesemua menteri dalam kabinet Ismail Sabri sama seperti mereka yang dalam kabinet Mahidin Yassin, semuanya tak ada kelayakan, tak ada integriti dan juga tak ada karisma. Seorang lagi kata mereka tak ada otak. Masalah ini senang diselesaikan. Anda tahu apa nak buat pada PRU 15. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.